Industri pelancongan Terengganu dan Sabah dijangka bertambah rancak susulan pelaksanaan perkhidmatan penerbangan terus dari Kuala Terengganu ke Kota Kinabalu melalui kerjasama kerajaan negeri dengan syarikat penerbangan AirAsia. Pengerusi Pelancongan, Kebudayaan dan Teknologi Digital Negeri, Arifin Rahman berkata, ia menjadi titik permulaan ke arah mencapai sasaran kemasukan 3 juta pengunjung ke Terengganu tahun ini. Ini sebahagian daripada usaha kita untuk menambahkan bilangan pelancong datang ke Terengganu. Terutamanya, alhamdulillah kita dapat maklumat kita dah ada 12 flight. 12 flight yang satu jumlah yang sangat tinggilah. Paling tinggi sebenarnya dalam masa beberapa bulan ini. Dan itu adalah satu perkembangan yang baik. Beliau berkata demikian selepas majlis menyambut ketibaan seramai 59 penumpang pesawat AirAsia dari Kota Kinabalu ke Kuala Terengganu di Lapangan Terbang Sultan Mahmud Kuala Nerus. Beliau berkata, buat permulaan, waktu dan masa penerbangan pesawat AirAsia bagi laluan Kuala Terengganu-Kota Kinabalu dijadualkan sekali seminggu iaitu pada setiap Ahad.